Kami baru saja attend the convention MCA Datuk dirasmikan oleh Datuk Heng, kan? Datuk Heng, Ketua Nizam MCA Malaysia. Ini press conference, BN lah, BN, wanita BN. So nombor satu, kami mengatakan bahawa kami mahu, kami akur dengan pembimbingan apa yang dorang bincang, perbincangan pusat dan negeri, tetapi kami memohon bahawa biarlah wanita ada 30% jadi calon. Okay. Sebab itulah keputusan yang telah ditentukan oleh pusat juga negeri, dan jadi kami akan teruskan. Sebab tidak guna kalau kami cakap saja tapi tidak buat. Wanita ini setia kepada parti. Jadi bagi saya, sudah kita bekerja begitu lama, apa salahnya memberi satu penghargaan kepada wanita untuk menunjukkan bahwa ada juga macam perasaan kasih sayang kepada wanita. Itu yang saya mau cakapkan. Makanya Dato' Heng boleh confirm. Dato' Heng. Okay, terima kasih diucapkan kepada Dato' Zainab selaku Ketua Wanita UMNO dan juga pengerusi wanita BN bagi negeri Sabah. Ya. Saya memang sokong dengan pendapat ataupun kenyataan yang telah pun diberikan oleh Datuk Zainab. Kerana kalau kita lihat pada populasi ataupun jumlah penduduk Malaysia pada masa ini, wanita merupakan hampir separuh daripada lebih daripada separuh, dan di Sabah adalah lebih daripada separuh. Lebih sihati ya, cakap kan? Bagi pilihan raya ke-15, kalau kita kalau merujuk kepada data daripada SPRM, hampir 51% daripada pengundi adalah wanita. Jadi sudah tibalah masanya untuk pimpinan, itu pucuk pimpinan Barisan Nasional untuk mengiktirafkan iktiraf dan mengiktirafkan sumbangan daripada wanita. Bukan saja itu, tetapi sebagai penghormatan kepada semua penduduk ataupun pengundi wanita di Malaysia ini. Jadi alasan bahawa tiada calon wanita yang sesuai tak boleh diterima sama sekali. Kita memang sejak kita sedia maklum bahawa sejak tahun 2004, kalau kita lihat pada pendaftaran ataupun kemasukan pelajar wanita di semua institusi pengajian tinggi di negara ini adalah melebihi 50%. 70. Daripada 2004 dan sehingga dua tahun yang lalu sudah pun mencatatkan 70% wanita, 30% lelaki. Yes. Jadi saya percaya di Malaysia ini kita memang mempunyai wanita-wanita yang berkelayakan dan berkebolehan untuk menerajui pimpinan di negara ini. Jadi kita sekali lagi merayu kepada pucuk pimpinan Barisan Nasional agar memberikan peluang kepada peluang yang setimpah atas keadilan dan kesaksamaan gender untuk calon-calon wanita bertanding di PRU ke-15 ini, termasuklah di negeri Sabah. Yes. Dan di samping itu, saya juga merayu kepada semua pengundi wanita dan juga lelaki di Malaysia ini agar memberikan peluang kepada semua calon wanita Barisan Nasional yang akan bertanding kali ini, ya, bagi memastikan semua di semua peringkat, sama ada ADUN ataupun parlimen, kita mempunyai perwakilan wanita yang mencukupi untuk membawa suara wanita ke Dewan Negeri, Undangan Negeri ataupun ke Parlimen.
presentation. Kita harap sebab kita bercakap pasal BN, tapi GRS kita mahu juga bawa wanita ada juga. Jadi baru 30% naik. Kalau kami Zak BN Zak JJR tidak ikut mana. So, jadi mesti ada satu kata. Satu kata sepakat. So the chances of kami fight for this because kalau tidak bila lagi? Bila kita mau fight? Actually pada peringkat pucuk pimpinan Barisan Nasional ini memang satu persetujuan bersama di peringkat pusat. Dan bagi saya ini merupakan satu penghargaan dan pengiktirafan terhadap wanita di Malaysia. Jadi pengundi sebagai pengundi sama ada lelaki atau perempuan, kita harap dapat memberikan sokongan penuh kepada keputusan Barisan Nasional ini. Datuk Najib sendiri bercakap hari itu waktu BN Convention, dia kata yang paling setia adalah wanita. Jadi bagilah penghargaan. Rajin, berusaha, committed. Committed, lepas tu tanpa apapun dia orang buat kerja juga. So bagilah Chan. Bukan saya tidak mahu, tapi ada lagi banyak lagi tempat yang boleh diketengahkan wanita. Dan wanita tu bukan sahaja pelajaran tinggi, pengalaman juga penting. So what we are asking for is sekurang-kurangnya 30%. Kalau lebih lagi bagus. Senator lagi. Ini senator. Okay. Senator dan apa-apa lah. Kalau tidak dapat, kita minta yang lain. Okay. Thank you so much. Terima kasih.